Okey, yang ni makcik nak tunjukkan cara nak gosok kain yang sensitif ni supaya dia tak berkilat-kilat. Kita letak alas macam ni. Ini chiffon, chiffon silk. Dia tahan panas ni. Tak koyak, tak terbakar. Okey. Kita gosok. Licin kan? Supaya dia tak berbekas setrika tu dan tak melekat. Boleh je. Okey. Dia tak ada lah macam berkilat-kilat tu. Okey, tu aja cara makcik. Terima kasih.